Beta telah bersemayam di atas takhta singgasana Kerajaan Malaysia bermula pada 31 Januari 2019. Sehingga ke hari ini, Betul telah melalui pelbagai peristiwa dan pengalaman yang sukar untuk Betul lupakan. Dari hati. Terpahat dalam sejarah negara bahawa Betul adalah merupakan satu-satunya yang dipertuan agung yang telah diberi keafiatan untuk memerintah negara dengan empat orang Perdana Menteri. Bersama empat jemaah menteri yang berlainan. Beta bermula dengan yang amat berbahagia, Tuan Dr. Mahathir bin Mohamad. Perdana Menteri ke-7 cerita sikit namun pada 24 Februari 2020 buat pertama kalinya Beta dibawa ke kancah gelangan, gelanggang kemelut politik tanah air menerusi peletakan jawatan Perdana Menteri ke-7 selaras dengan kuasa budi bicara yang diberikan kepada Beta oleh perlembagaan persekutuan bahawa selanjutnya telah mendapati yang berhormat Tan Sri Mohiden bin Haji Yasin telah mendapat kepercayaan majoriti untuk dilantik sebagai perdana menteri ke-8 pada 1 Mac 2020. Disangkakan panas hingga ke petang rupanya hujan di tengah hari. Perdana Menteri Malaysia ke-8 juga telah meletakkan jawatan pada 16 Ogos 2021. Makanya, better sekali lagi terpaksa menggalas amanah berat untuk memilih dan melantik Perdana Menteri yang baru. Better selanjutnya telah berpuas hati bahawa Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob telah memperolehi kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat dan selayaknya dilantik menjadi Perdana Menteri ke-9 pada 21 Ogos 2021. Tidak berapa lama kemudian, Perdana Menteri ke-9 pula telah memohon perkenan beta untuk pembubaran Parlimen bagi memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15. Dan beta telah memperkenankan untuk Parlimen dibubarkan pada 10 Oktober 2022. Setelah selesai pilihan raya umum ke-15, buat pertama kalinya dalam sejarah demokrasi Malaysia, negara berhadapan dengan situasi parlimen tergantung, maka sekali lagi amanah berat untuk memilih dan melantik seorang Perdana Menteri terpaksa digalas oleh betul. Betapa berat mata yang memandang, tetapi berat lagi bahu yang memikul dalam situasi pasca pilihan raya umum ke-15 yang lalu bila mana tiada parti politik atau gabungan dominan yang telah memperoleh majoriti mudah perlembagaan persekutuan menuntut beta untuk melantik seorang perdana menteri dari kalangan ahli dewan rakyat yang pada hemat beta telah memperoleh kepecahan majoriti dewan rakyat bagi mencapai hasrat tersebut beta telah membuka seluas-luasnya ruang kepada ahli-ahli yang berhormat untuk bermuafakat dan mencari bers, mencari kesepakatan atas prinsip perpaduan demi untuk masa hadapan negara. Setelah mengambil, pendekatan yang ditetapkan oleh Perlembagaan Persekutuan pada 24 November 20, 2022, Beta telah berkenan untuk melantik Yang Amat Berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim Sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10 Secara ikhlas, better berharap Perdana Menteri yang ke-10 ini adalah yang terakhir buat better Sebelum better berangkat pulang ke Negeri Pahang Darul Makmur Namun ini semuanya adalah ketentuan Allah SWT manusia merancang Allah menentukan segalanya. Ali-ali yang berhormat sekalian. Ali-ali yang berhormat sekalian. Pepatah Melayu lama mengingatkan kita, jika kerbau dipegang pada talinya, manusia pula dipegang pada janjinya. flashback sikit. Pada 31 Januari 2019, Beta telah melafazkan sumpah untuk sesungguhnya dan sebenarnya mengaku akan taat setia pada menjalankan dengan seadil-adilnya pemerintahan bagi Malaysia dengan mengikut sebagaimana undang-undang dan perlembagaan persekutuan. Hakikatnya, Beta hanya melaksanakan amanah dan janji yang dituntut seperti mana yang telah Beta lafaz dan ikrarkan. Di sini Beta tidak berniat untuk mencampuri urusan politik negara, apatah lagi untuk mengatur pecaturan langskap politik tanah air. Dan pada pengamatan Beta secara peribadi, jika episod yang membawa kepada peletakan jawatan Perdana Menteri ketujuh tidak berlaku nescaya rentayan kemelut politik yang berlarutan sehingga kepada pilihan raya umum ke-15 juga akan dapat dielakkan lebih penting lagi kemelut politik yang membelenggu negara hampir 4 tahun lamanya boleh dielakkan jika sekira sekiranya semua ahli-ahli yang berhormat dan para ahli politik negara bersedia untuk mengenepikan perbezaan dan bersatu padu semata-mata atas dasar untuk menjaga kepentingan rakyat beta dan negara yang kita cinta ini. Sebenarnya, semenjak negara mencapai kemerdekaan 66 tahun yang lalu, kita telah menerima kemajmukan dan kepelbagaian yang, yang wujud sebagai kekuatan utama negara. Pada usia 66 tahun, kita semua sepatutnya telah matang untuk menjadikan perbezaan yang unik ini sebagai rencah utama dalam pembentukan sebuah bangsa Malaysia yang saling sayang menyayangi, menghormati antara satu dengan yang lain, toleran, dan hidup dalam sebuah kesepaduan yang utuh. Jika <coughs> jika kepelbagaian, kemajmukan dan kekusutan politik berterusan menjadi punca perbalahan dan perpecahan, beta merasa khawatir suasana damai dan kemajuan yang didambakan tidak akan menjadi kenyataan buat selama-lamanya